teknikal sikit. Okay. So learning ni kongruen dulu dah. Kongruen adalah objek yang mempunyai uh, image yang membentuk, memakai bentuk dan saiz tanpa mengira orientasi lah kongruan. Secara, secara, umum dia bentuk yang sama dan juga okay, walaupun orientasi yang berbeza. Contoh sini, mudah sini adalah segitiga A, B, C dan juga segitiga A prime, B prime, C prime. Okey, kedua-dua ni adalah congruent. Maksud congruent pada sama bentuk dan sama saiz. Okey, dua ni adalah congruent. Segitiga ABC dan juga segitiga A prime B prime C prime adalah congruent. Okey, itu umumnya lah. Kemudian segitiga uh, satu bentuk Y dan juga Y prime adalah juga congruent. Okey, bentuk dia sama walaupun orientasi dia berbeza, sahih dia sama. Okey, tetapi bagi X dan juga X prime dia bukan kongruan. Okey, X dan X prime bukan kongruan sebab apa? Sebab walaupun bentuk dia hampir sama tetapi dia saiz dia berbeza. Okey, kita mana kongruan saiz sama bentuk sama dah. Right? Kemudian itu kongruan. Mana bila saiz sama bentuk sama maka hak dalil dia semua jadi sama sudut dalamnya jadi sama, semua sama belakalah. Kongruan. Alright. Kemudian, kita pergi kepada page yang ketiga, Alright. Ketiga translasi, sedikit uh, ulang kaji berkenaan dengan translasi. Translasi ditulis dalam bentuk lajur. Okay, bentuk lajur seolah-olah macam bentuk matriks lah. Okay, ada A, ada B. Okay, yang mana A adalah pergerakan dia ke kanan ataupun ke kiri. Senang cerita A adalah uh, mengufuk. Okay, B adalah mencancang. Nak senar lagi, A itu adalah gerakan pada paksi X, K kanan. B itu adalah gerakan pada paksi Y, atas atau bawah. Bergantung pada tanda dia lah. Kalau A itu positif, dia ke kanan. A negatif ke kiri. Dan bagi B pula positif ke atas, negatif ke bawah. Alright. Jadi dia tengok situ contoh beberapa contoh diberikan P dengan P prime. Daripada segitiga P nak pergi kepada segitiga P prime dia bergerak tiga petak ke kanan, empat petak ke bawah. Tapi sebenarnya situ tu tiga unit ke kanan, empat unit ke bawah. Maka penjemaan dia adalah tiga negatif empat. Daripada P kepada P prime. Okey. Kemudian daripada Q kepada Q prime, daripada Q objek kepada Q prime, dia bergerak dua petak ke kiri ataupun dua unit ke kiri, tiga petak ke bawah. So ke kiri maknanya negatif dua, ke bawah tiga maknanya negatif tiga. Okay, itu untuk daripada Q kepada Q prime. Seterusnya, okay, R pula, senilah, 4 ke kanan maka positif 4 lah. Kemudian dua ke atas. Okey, empat dua. Dan akhir sekali untuk S kepada S prime, gerakan dia hanya ke atas. Dia tak ada kiri kanan. Maka kosong empat. Okey. Maka translasi ni telah terbaca sebelum ni. Tidak, tidak, okay? Siapa ingat lagi lah. Alright. Sesa untuk translasi dah. Ada tak payah tolong tanya. Jangan malu bertanya lah. Tanya rugi tak tanya rugi. Kemudian pantulan. Okey, pantulan adalah bentuk dan saiz objek dan image adalah sama tetapi orientasi adalah terbalik. So pantulan ni dia perlu ada satu paksi ataupun satu garis pantulan. Okey, dinamakan sini adalah saya paksi ataupun suatu garis pantulan. Biasa sebut kadang-kadang sebut paksi, kadang-kadang sebut dia garis pantulan. Terpulanglah benda yang sama merujuk kepada perkara yang sama. Okey. Contoh sini P kepada P prime. Okey, P kepada P prime cara untuk mencari paksi pantulan ataupun garis pantulan ialah kita sambung dua bucu yang sepadan. Kita sambung dua bucu ataupun dua titik yang sepadan dan kita cari pembahagi dua sama pembahagi dua sama serenjang sebajar masa kategori hari itu. Okey, contoh sini daripada P kepada P prime kita ambil bucu mana contoh bucu bawah, bawah ni kita ambil saya ambil bucu bawah okey sepadan dengan bucu ni sini okey jadi saya sambungkan garis gelurus daripada bucu kedua bucu tersebut sambungkan okey dan saya cari pembahagi dua sama serenjang maksud dia adalah titik yang tengah tengah lah, cari tengah tengah so dapatlah ini paksi dia alright So paksi dia adalah, paksi pantulan adalah pada paksi Y. Okay. P kepada P prime adalah pantulan pada paksi Y. Okay. Kemudian sama juga kalau Q dengan titik, Q dengan Q prime. So saya sambung saya titik tersebut, Q dengan Q prime sambung dua titik tersebut. Kemudian juga cari pembahagi dua sama serenjang. Kita bahagi ya. Situ. Maka dia adalah pada paksi Y. Okay, Q dipantulkan pada paksi Y membentuk Q prime. Dan akhir sekali bagi bentuk R pula, telah lukis kat sini. Okay, sama juga konsep dia, dia ambil dua bucu yang sepadan, cuma yang ni contoh ni dia bagi sapa pak bucu sepadan. Okay, dua sudah sebenarnya sudah memedai dua. Okay, so yang bucu ni sambung bucu tu. Sekejap dia sambung. Satu. Kemudian sambung juga, ini dia buat banyak lah ni. Dua sambung dan dia cari pembahagi dua sama serenjang juga. Benda yang sama. Okey, maka membentuk satu garis lurus XY. Ini adalah paksi pantulan dia. So, XY tu kadang-kadang dalam peperiksaan dia tanya apakah nama paksi tersebut. So, kena carilah dia punya equation dia. Okey, kadang-kadang X sama dengan Y, itu sama dengan X. Atau kadang-kadang ada equation-equation lain, dia berkait pula dengan garis lurus. Okay, Garul lurus belajar masa TKT tiga juga. Okay, basic knowledge ada situ. Alright, selesai untuk pantulan. Ada masalah ke? Ada tak faham mana? Okay, kata tak ada lah. Kalau senyap tu saya beranggapan pehe belakang lah. Kalau tak pehe, dia akan bertanya. Alright, seterusnya putaran. Okay, putaran bentuk dan saiz sama. Okay, dan orientasi objek, orientasi berbeza sini. Bentuk saiz dan orientasi telah sama mana boleh orientasi sama. Okay, bentuk dan saiz sama tapi orientasi dia berbeza lah bila putaran. Orientasi ni kedudukan dia mungkin dia contoh sini lah contoh PQR dengan P prime Q prime R prime. Orientasi berbeza tapi bentuk dia sama, saiz dia sama. Okey so putaran dia perlukan tiga syarat. Okey yang mana seperti mana yang dihalaikan pada nota ni lah. Okey yang pertama dia perlu ada sudut. Pada kebiasaan ni, dia perlu ada sudut putaran. Kemudian, dia ada perlu arah dia. Sama ada ikut jam ataupun lawan arah jam. Okey, ikut atau lawan arah jam. Yang ketiga, dia perlu ada pusat putaran. Dia wajib, tiga kalau ni wajib ada. Bila menerangkan sesuatu, putaran perlu ada tiga ni. Ataupun, terbaliknya, bila mencari satu obj, image, bagi putaran perlu ada tiga karun ni juga. Sebabnya bagi kes awak ni dia ada sama ada kita cari image ataupun kadang-kadang dia suruh terangkan, huraikan. Huraikan penjemaan V contohnya. Dia kena terai lah. Terai bila putaran tu pula ada tiga karun. Alright. Kecuali untuk sudut 180 darjah. So 200 darjah sama ada lawan jam lawan jam ataupun uh, ikut jam dia memberi jawapan yang samalah. Kalau 360 darjah, arah lain-lain berbeza. Alright Jadi tengok sini. Okey, kita tengok untuk mencari pusat putaran. Kadang-kadang untuk putaran ni masalah adalah dalam mencari pusat putaran. Masalah utama ialah mencari di manakah pusat putaran. Contoh kita ambil ah, ni dah Hmm. Nampak kan ni? Okey, contoh kita ambil segitiga PQR dengan P prime Q prime R prime. Okey, law ni dia bagi dah tu pusat putaran adalah pada asalan. Okey, andai kata Okey, andai kata tidak diberikan pusat dia. Nak cari gano ni? Andai kata pusat putaran tidak diberikan. Okey, bagaimana kita nak cari pusat putaran. Tahu dah tak belajar dah sekolah tak? Okay, majoriti telah belajar dah bab ni ni, rasanya belah belakang dah tu tapi tak apalah. Kita untuk meraihkan bagi mereka yang kuria jelas, kateri sikit dah. Saya ambil sini, saya zoom besar, saya ambil satu cara untuk mencari lah. Cara untuk mencari pusat putaran, saya ambil dua bucu yang sepadan bucu daripada objek kepada bucu imej yang sepadan. Mana sini saya ambil contoh. Okey, saya ambil P ke P prime dah. Saya guna color. Ni go. Saya ambil P kepada P prime. Okey. Jadi bagaimana saya nak mencari pusat putaran? Jadi apa saya buat? Saya gerakkan daripada P ke P prime membentuk satu L. Okey, Mungkin jumpa dah kaedah ni. Kaedah ni memang dikongsikan macam cikgu lah. Okay, saya, saya gerakkan daripada P ke P prime. Saya buat satu L. Mula dengan mengufuk, lepas tu mencancang. Okay, pada P ke P prime. Alright. Penanya Q ke Q prime boleh juga sebenarnya. ni saya ambil P ke P prime dulu. Okay, kemudian saya bilang berapakah petok daripada P ke P prime. Jumlah gerakan dia. Okey, jumlah semua daripada yang mengufuk kepada yang mencancang. Saya kira lah. So, satu, dua, tiga, empat, lima, ne, tujuh, lapar. Okey, mana yang ada lapar pergerakan daripada P ke P prime. Lima ke kanan, tiga ke atas. Total dia lapar. Jadi lapar cuba bahagi dua. Lapar gerakan kita bahagi dengan dua. Maka tubik ke apa tubik? Okey, lapai kita bahagi dua, tu big pak. Maka bermula pada P kita kira pak pula. Kita kena lain pula. Pada P kira pak, petak satu, dua, tiga, pak. Saya berhenti situ. Saya kena kala biru tu tak? Okey, saya berhenti di situ. Kemudian saya buat L satu lagi, L yang lawan kepada L asal tadi. L asal tu ke atas saya buat L terbalik, L kecil pula. Dengan berapa petak? Satu petak ke lawan dia. Lawan dia ke sini. Satu petak. Dia main duduk sini. Sebab apa sepetok? Sebabnya daripada empat ke persilangan. Tadi sepetok masih kena sepetak lah. Maka dapat sini. Pusat petaran kita adalah pada asalan. Jelas kau duduk eh. Siapa pernah dengar tu? Okey dah ni insyaAllah mudah lah. Okay, siapa yang baru, kalau tak jelas, saya boleh semula. Contoh lain pula. Bolehkah majoriti ada sini ni? Boleh, aku Okey, alhamdulillah. Beres itulah. Alright, ikut sama hey. juga lah Boleh, Boleh, alhamdulillah. Alright. So, okey. Contoh sini segitiga bawah tu EFG kepada EFG prime. Okey, hak ni ni dia putaran dia 180 darjah. Okey. So sama juga mencari pusat putaran dia hak ni bagi kes yang ni bila dia bertentangan gini kita sambung juga bucu yang sepadan dia lah. So persilangan pada garis tersebut merupakan pusat putaran bagi objek dan image yang bertentangan gini. Okey untuk contoh ni lah. Baris yang ada sini. Sesa untuk putaran. Kemudian. Okey pembesaran. Alright. Pembesaran objek dan imej memberi bentuk yang serupa tetapi berlainan saiz. So, so keyword dia adalah serupa. Kata kunci dia serupa. Serupa ni maknanya bentuk dia sama lah. Cumanya ada saiz dia berbeza. Itu serupa. Congruent tadi dia sama bentuk sama saiz. Serupa bentuk sama tapi saiz yang berbeza. Sini lah contoh sini. Okay so pembesaran pula dia perlu ada dua karo. Kalau tadi putaran tiga karo untuk pembesaran perlu ada dua, wajib ada dua perkara ni iaitu pertama uh, perlu ada pusat pembesaran yang kedua dia perlu ada faktor skala ok bila menerangkan berkenaan dengan pembesaran perlu ada dua perkara ni pusat dan juga faktor skala faktor skala ni kira gana rumah di sini diberikan sini faktor skala ialah panjang image bahagi panjang objek Kadang-kadang setengah cikgu dia sebut pipo lah. Pipo. Okey. Mudah nak ingat lah. Panjang image bagi panjang objek bagi faktor skala. Dan juga dia ada satu lagi iaitu luas image. Luas image itu rumus dia diberikan sama dengan K kuasa 2 darab dengan luas objek. Alright. Uh, cumanya ada satu kata pada nota ni tidak disebutkan tapi dalam buku teks ada cerita iaitu faktor skala negatif. Okey, faktor skala dia boleh jadi positif, dia boleh jadi negatif. Negatif bukan bermakna dia kau kecil. Kalau dia pecahan satu per tu baru dia kecil. Dia kata pun dua per tiga ke satu per tiga tu dia kau kecil. Kalau tiga dia kau besar contoh faktor skala. Tetapi bila faktor skala negatif, Okay, faktor skala Negatif Okey, Objek dan image Bertentangan okay, Dia duduk pada tempat yang berbeza Senang ceritanya ialah titik uh, pembesaran duduk tengah uh, Bertentangan ni bermaksud Titik uh, Pembesaran Okey, di tengah-tengah. Okey, itu bila faktor skala negatif. Ini contoh diberikan sini objek uh, segitiga ABC dengan segitiga A, uh, DEF. Dia berada pada kedudukan, pada arah yang sama. Titik pembesaran pada O tu objek dan image pada kedudukan yang sama. Maka faktor skala dia adalah positif. Kena kira dia, iaitu panjang image, sini ada berapa petok ni? Ne petok bahagi dengan tiga petok. Maka, faktor skala F ialah ne bahagi tiga, iaitu dua. Okay, positif lah sebab dia pada arah yang sama. Tapi bila dia duduk belakang, terbalik, maka dia akan menjadi faktor skala negatif. Pada dia jumpa contoh insyaAllah lah, kalau ada contoh sini. Okay, kemudian gabungan transformasi ini adalah bila digabungkan dua transformasi. Okay, sama ada contoh sini AB ataupun BA. Okay, so at, bila sebut AB contoh di sini maka kita buat B dulu. Okay, buat B dulu diikuti dengan A. Benda biasa dan wajar no, dah. Okay, ni just ulangan je lah. Sebelum so, kita baca pada soalan. Okay, next. Okay, hari ini benda baru dalam KSSM iaitu Tesselasi. Okay, teselasi ialah pola bagi bentuk berulang yang memenuhi satu satah tanpa ruang kosong ataupun tanpa berlaku pertindihan. Maka sini dibekalkan pada awak tiga contoh raja. Okey, dua adalah teselasi, satu bukan teselasi Okey, mana teselasi? Teselasi sini, yang pertama ni teselasi Okey, yang pertama adalah teselasi terdiri daripada gabungan segi tiga sama sisi, heksagon dan segi empat sama sisi. Okey, yang kedua juga teselasi. Okey, yang terdiri daripada pentagon sahaja. Manakala bentuk yang ketiga ni bukan teselasi. Apa dekat bukan sini Okey. Kerana terdapat bentuk yang tidak berulang iaitu segi empat sama. Okey. Kalau saya cerita budak saya saya kata biasanya untuk tentukan sama ada terselasi atau tidak tessalasi ni uh, saya guna istilah copy paste. Saya copy paste bentuk tu sebahagian adakah dia akan ada ruang kosong. Okey, mana sini contoh hak ketiga ni kita ambil bentuk ni, bentuk seolah-olah diamond ni kita betul sini. Kita buat selagi so, situ lebih kuranglah kita copy paste bentuk yang sama dah. Tak sama dah lukinya. Okey, so saya copy paste lagi sini. Uh, situ. Okey. Lebih kurang lah. Okey, saya copy paste sini. Okey, mana ya? Tak apa boleh sini. Okey, dah ke satu, satu ruang yang tak sama saiz. sini ni. Ruang ni jadi hati dia sini ni. Yang mengganggu ruang ni. Okey, ruang ni akan mengganggu akan wujud ruang kosong situ ruang kosong yang tidak ada dalam rajah asal kita Okey, sebab dia kata terselasi ni adalah memenuhi satu satah tanpa ruang kosong bila kita copy-paste dia, kita banyak benda tu, kita perbanyakkan dia tidak akan wujud ruang kosong dia akan saling memenuhi lah. bagi rajah yang ketiga ni, memang akan wujud ruang kosong situ, tepat anggaran dia berikut itulah, nah, copy-paste bentuk tu kita so, akan bentuk satu segi empat yang tidak sama saiz dengan bentuk asal dia. Sini cerita tidak berlaku pengulangan bentuk situ. Itu teselasi lah. Okey, bentuk soalan dia tengoklah kalau ada dalam modul. Okey, sesas situ pergi kepada muka surat tujuh bermula dengan soalan. Okey. Uh, soalan ni daripada JPN Sabah lah. Tadi saya berkaitkan pada Jika Anwar. Juga uh, soalan daripada negeri Terengganu pun ada-ada. Okay, so kita buat mana mana ada, kalau dia siap ni, kita akan support, follow dengan Terengganu pula Kalau ada dia lagi, kita follow dengan, dengan Perok pula Alright? Okay, soalan yang pertama, soalan soalan bahagian A Okay, mana-mana modul Laut jopo, majoriti adalah membinc membincangkan kertas dua sahaja Jaring negeri buat modul dia bincang kertas satu Okey, sebab kertas satu ni kertas dia skop dia sangat luas. Bermula daripada bab satu form one, siapalah bab terakhir dia telemo. Dia masuk berlaku dalam kertas paper tu. Okey, objektif. Lagipun dia objektif. Jadi okay, majoriti modul yang dikeluarkan dia dia menekankan pada kertas dua. Alright. Okey, soalan pertama Azizu membahagikan tanahnya yang berbentuk segi empat tepat kepada dua bahagian yang kongruen. Seperti yang tunjukkan dalam rajah di bawah. So bila kangaroo ingat kangaroo sama bentuk sama saiz tapi orientasi boleh berbeza. Okey jadi soalan dia mudah ya. Hitung perimeter bagi setiap kau bahagian tanah. Okey dia ada dua bahagian tanah dia nak perimeter bagi setiap bahagian tanah. Maka kira lah. Yang kira untuk keseluruhan aja bukan okay dah untuk bahagian tanah sahaja setiap bahagian ada dua mana sini anda kata sini bahagian A, ini bahagian B. Okey, dia suruh kira perimeter bagi bahagian tanah tersebut. Maka bila merujuk kepada sifat kongruen, okey, maka sini adalah juga 30. Sini 30 cm, 30 meter. Okey, sini adalah 28. Dia sama hak ni, dia sama dengan hak ni. Penggeruan. Okay, tiga puluh ni dia sama dengan hak ni. Okay, so. Jadi berapakah perimeter dia? Maka sini. Dua lapis tambah dua lapis ialah lima puluh Okay, sini ialah seratus tambah tiga puluh. Seratus tiga puluh. Okey, maka perimeter perimeter satu bahagian tanah ialah 130 tambah 50 net tambah 30 tambah 2 lapis. Okey, tambah 100 tambah dengan 2 lapis. Okey, 130. Okey, tambah 50 net tambah 30 ke bawah, tambah 2 lapis, tambah 100, tambah 2 lapis. Tekan ke kata lah. Okay, siapa yang tak jelas, tanya dah. 1, 3, 0, tambah 5, 6, tambah 3, 0, tambah 100, tambah 28 dulu, tambah 100, tambah 2 lapis sekali dah. Okey, 372. Okey, 372. Boleh tak? Mudah tak? Okey, kemudian luas pula. Luas ni nak kira mudah ketika terus panjang darab lebar segi empat ni kita bahagi dua tu. Okey, kalau nak kira, -kira petok petak-petak nak kira petak tu agak rumit lah. Kita mudah hidup kita sebabnya dalam ni kongruen bermaksud dia sama saiz. Dia takut gini berbentuk segi empat, tepat gini. Maka kita terus panjang darab lebar. Mana panjang kita? So luas Okey, bahagian ialah panjang dan lebar panjang 160, 190. Darab lebar 50 ni kita bahagi dengan 2. Okey, 160 darab dengan 50 ni. 1 ni kosong darab 5 ni kita bahagi dengan 2. Dapat 4,480 meter persegi. Dah siap. Ni mik. Dah dah. Kalau nak kira andai katalah awak rajin nak potong-potong, rajah tu jadi rumit sikitlah boleh tak ada masalah. Potong sini betul segi pak sini katakan sini B1, sini B2. Mana tambah B1 tambah dengan B2. Jawapan dia masih lagi samalah tapi banyak kerja. Lebih mudah darab keseluruhan, cari ruas keseluruhan, kita bagi dua sahaja. Okay. Alright, boleh cerita dah. Pak markah untuk soalan bagian A ketah dua. Kalau tak jelas, tolong tanya. Jangan malu bertanya dah. Rugi. Siapa malu bertanya, rugi. Okey, nombor dua. Uh, Raja di bawah menunjukkan satu titik M yang terletak pada satah catas. Diberi bahawa transformasi R ialah translasi 5 negatif 3 dan S ialah pantulan pada garis Y sama dengan 5. Okey, kemudian nyatakan soalan dia nyatakan imej bagi titik M di bawah gabungan transformasi RS. So dua markah. So RS buat S dulu. Okey, nombor satu kita buat S, nombor dua kita buat R. Okay. R, S Maka S berapa S? S adalah pantulan pada garis Y sama dengan 5 Maka kita pun kena carilah lebih kurang Jadi masukkan garis Y5 Garis Y5 duduk sini Ni Y sama dengan 5 Okay Pantulan maka M tu bila pantul pada garis biru tersebut Maka duduk sini Sini M' prime kita Okay. Itu sesar S. Lepas tu R pula. R ke R translasi 5 negatif 3. 5 tu bermakna gerakan dia ke kanan 5 petak. Negatif 3 tu bermakna ke bawah 3 petak ataupun 3 unit. Maka gerakan ke kanan 5. So 2, 3, 4, 5. Kemudian ke bawah 3. 1, 2, 3. Oops. Okay 1, 2, 3. Hidup sini. Maka sini lah titik M prime prime kita. M prime prime. Atau misalnya kita jawab pihak akhir bagi titik M tu. Jadi soalan ni nak koordinat. Maka koordinat adalah 8, 3. Jawab dia tu. 8, 3. Koordinat dah. Yang tinggal gitu tinggal jawapan akhir pers, uh, perlu dalam bentuk koordinat lah. Kalau tinggal gitu kira penat-penat rugi -penat, saja. Okay? Selesai. Itu dah Mudahnya dua markah. Mudah-mudahan ni. Bak ni memang mudah. Uh, sebenarnya kalau bentuk KBSM dulu, biasanya lah mana-mana sekolah saya pergi, saya jumpa lah cikgu-cikgu berbual. Kalau kelas-kelas hujung tu memang cikgu akan drill. Akan buat pengukuhan soalnya bahagian B ketah dua. Memang pulang habis waktu. Pak soalnya tu. Termasuk soalnya bak ni lah. Maknanya kelas-kelas hujung pun dia boleh-boleh-boleh jawab dan boleh dapat markah. Yeah, daripada bahagian B bagi so soalan 4 ni. Alright, nombor 3. Nombor 3 ni sedikit pembetulan deh. Pembetulan dia pada jejari tu. Okay, baca dulu. Rajah di bawah menunjukkan dua bulatan yang dengan pusat yang sama O. Bulatan A ialah imej bagi bulatan B di bawah satu pembesaran pada pusat O. Diberi jejari bagi bulatan A ialah 3. tukar dah, eh, A tu. Bulatan B Okey. A tukar kepada B. Dan luas kawasan Balorek adalah 47 per 25 pi sentimeter persegi. Soalnya dia hitung faktor skala bagi pembesaran itu. Okey, maka ni kita boleh guna rumus tadi lah. Rumus luas tadi apa? Rumus luas image sama dengan K kuasa 2 darab luas objek. Okay. Law ni mana image? Image adalah A. Objek adalah B. Okay. Dan diberi jejari objek ialah tiga. Sini adalah tiga. Maka kita boleh kira dulu luas objek. Luas objek guna apa? Guna rumus luas bulatan lah. Macam ada masa formal dulu. Luas objek LO ialah pi R kuasa 2 atau pi J kuasa 2. So jari kita adalah 3. So, dapatlah 9 pi. Kekalkanlah bentuk pi lah yang darat dah. Sebab darat jadi tak comel nombor dia. Sebab lagi pun diberikan situ yang berlorek adalah bentuk pi juga. Okay, 47.25 pi. Maka luas objek adalah 9 pi. Okay, seterusnya baru kita apply formula yang diberikan. Dan inilah. Okay, luas image. Sama dengan... K kuasa 2 luas objek. Mana luas image? 9 pi lah. Eh? Sorry luas image. Luas image adalah 9 pi tambah dengan yang berlorek 47 perpuluhan 25 pi. Ini luas image. Sama dengan K kuasa 2 luas objek adalah 9 pi. Okay, luas image adalah luas segitiga uh, bulatan B tu tambah yang berlorek. Ini semua ni tambah dengan berlorek. Ini dalam luas image. Itu 9 pi tambah dengan 47 perpuluhan 25 pi. Sama dengan K kuasa 2 darab dengan 9 pi. Maka sini bila tambah dapat 50 ni perpuluhan 25 pi. Sama dengan K kuasa 2 9 pi. Okey, maka K kuasa 2 sama dengan 5.25 pi bahagi dengan 9 pi. Pi boleh potong. Maka 5 ni 0.25 bahagi 9 dapat ni 0.25. Sini K kuasa 2. Soalan kena kira-kira saya nak K. Lepas tu skala. Maka K ialah punca kuasa 2. Punca kuasa 2 ni 0.25. Dapatlah 2 3.5. Dah siap? Eh? So, tiga markah di situ. Ya, ya. Yeah. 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 Uh, kalau kita tak sehingga guna pi tu, kita boleh ke? Kalau kita kali 22 puluh 7, 22 per 7 selalu? Uh, boleh. Cumanya, dia kuat tadi tu lebih perpuluh. Kalau tak comel nanti. Ada lagi, pun hak sini diberikan dah di sini guide kita diberikan bentuk pie juga. Jadi moleknya kekalkan kekangan pie supaya boleh potong pie tu. Okay. Ha, kalau darat dalam salus ni cuma nya kadang-kadang dia tu ambil dia mungkin dapat tak dapat genap 25 tu mungkin 2.49 ke ha gitu. Tak pasti gitulah patinya. Alright. Sebab soalan ni dia lebih kepada bab pembesaran yang bukan dalam bentuk uh, bab uh, apa ni luas ni alright dah kan kita ok next soalan nombor lima mepak saya macam pernah jumpa soalan ni, ni. dalam buku teks ke rasa macam pernah tengok soalan ni jumpa di mana alright sama juga konsep sini sebutkanlah congruent. Congruent bermakna sama bentuk, sama saiz tapi orientasi boleh berbeza. Okey, Encik Ali mempunyai sebidang tanah Berbentuk trapezium Dia telah membagikan tanahnya Kepada tiga bahagian yang Kongruen, seperti ditunjukkan Dalam rajah di bawah okay, Jadi soalan yang pertama dia Perimeter seluruh rajah okay, Dia nak perimeter Seluruh, seluruh rajah Maka nampak di sini bila atas ni uh, Lapar puluh Maka sini pun lapar puluh Nampak tu dah situ bila situ tu puluh, 80 maka dua ni sama saiz ni hak ni hak ni dengan ni sama saiz 60. Okey maka untuk mencari bawah ni katakan sini A sini B ni sama ni A dengan B benda yang sama. Maka 320 tolak dengan 80 bahagi dengan 2. Sebab A dengan B tu benda yang sama, sama panjang. Okey 380 dua 320. Okey, tolak 80 bahagi 2. So, 120. Maka boleh isi Sini so 20. Sini pun so 20. Sini pun so 20. Okey. Belum jawab soalan lagi tu. Soalan perimeter. Maka perimeter kita nak perlu cari juga sisi yang condong tu. Mana sisi ni? yang condong ni. Okay, yang condong ni nak kira dia terpaksa guna. Kena guna ke apa? Guna Pythagoras Theorem. Hok belajar masa tingkatan satu dulu juga. Baiklah, oh, mamat Panewah. Pandai buat. Okey. So Pythagoras Theorem kan nak kira dia. So kita bentukkan segitiga bersudut tegak dulu. Sini lah lebih kurang. Ah, uh, situ dia. Sini 200, sini adalah 40 40 okey 200 pada sama dengan kiri itu 40 ialah 100 pu, 120 tolak dengan 80 tobig 40 maka katakan anda akan anda ke sini x maka boleh cari x lah x ialah x sama dengan punca kuasa 2 200 kuasa 2 tambah dengan 40 kuasa 2 Okay. C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Terus tekan kereta Punca kuasa 2, 200 kuasa 2 tambah 40 kuasa 2. Okay, tu bit 203.9 net. 203.9 net. Macam ni. Okay. Kita ambil lagi. Sebelum yang satu. Okay, maka bolehlah kira perimeter Tambah semua yang ada situ Okay so perimeter Untuk jawapan soalan A ni Perimeter Ialah 200 Kemudian tambah 320 Tambah dengan hak atas tu 280 Tambah condong 203 Perpulihas milenia Satu 200 mari sini 200 320 mari sini. 280 atas ni lah. Di situ. Kalau condong ni adalah di Sebab dia nak kata perimeter keseluruhan tanah. Okey, maka tambahlah semua tu. Okey, tambah 280, tambah 320, tambah 200. Maka tu bit 1003 perpuluhan 9 net 1. Okay, meter. Baiklah, sesak itu. Boleh tak? Okay, mudah ya ni. Kita nak... Ya. Wan dah dapat 40 tu, hau sekejap tiga. Wan dah dapat 40. Okay. Saya buat semula sebelah ni dah. Saya ambil sebahagian saja. Okay, sekejap. Saya besar sikit. Saya lukis semula sini, sebelah ni. Satu trapezium kecil saja saya lukis. Okay, saya ambil hanya saja ni. Satu kecil bukit keseluruhan dan kecil saja. So, sini 200. Okay. Sini 80. Sini 120 sini. Alright. Maka, kita nak guna Pythagoras Theorem, kita kena bentuk segitiga bersudut tegak. Wajib hukum dia. Trapezium bersudut eh, segitiga tegak untuk Pythagoras Theorem tu. Maka, kita bagi sini ya. Bagi sini. Okay, maka bila atas 80 maka sini pun 20 lah betul bila 60 pun maka balance dia ialah 40 sini sebab tapak dia 120 apa dah Nampak ke nampak? alright maka barulah melayakkan kita guna pythagoras theorem untuk cari x ni Okey, 120 tolak dengan 80. Lebih 40. Alright, selesai untuk soalan nombor 4. Kita pakai yang B sekejap lagi. Okey, okay, B pula. Luas dalam meter persegi bagi setiap. Okey, hari ini, ini soalan B ni bagi setiap bahagian tanah. Kalau tadi dia minta keseluruhan, maka kita pun kira sebahagian, sasar je lah ada tiga bahagian ni tanah ni. Tiga bahagian yang sama, yang kongruen. Maka kita kira ni, ambil tu, ni luas dia. Okay, luas trapezium belajar dah dalam masa serondos ni. Kita pun forman dulu. Satu per dua darab dengan hasil tambah sisi selari. Mana selari? 80 tambah dengan 120 darab dengan tinggi 200. Okay, maka tekelah kalkulator kita. Okey, 200 kuasa 2 bahagi 2. Maka dapat 20 ribu meter persegi. Betul tak? 1 per 2 darat dengan uh, 200 dan 200. Okey, 20 ribu meter persegi. Sesah situ, kan? Okay, tu lah biasa. unik rasanya tak penting rasanya unik tu. Sebabnya soalan sebut dah tu dalam meter persegi tu. Cumanya untuk jelas lagi, tanya lah cik-cik gawak yang pemeriksa SPM. Ketak untuk admit ni. Kalau admit, unik tak penting. Okay, rasanya admit bersama sebab dia sebut kat sini. Soalan sebut dah meter persegi ni. Okay, selesai untuk soalan nombor 4. Dapat situ 5 markah bagi saya lima markah yang tidak payah mana boleh katakan mudah lah. Okay. Sebab hanya kira kita kira yang payah sekali lain tambah tolak. Alright. Rumus untuk trapezium tolong hafal eh. Takut-takut tidak diberikan. Kalau diberikan Alhamdulillah. Okay. Benda mudah, mudah itu. Alright. Nombor lima. Okay. Raja di bawah menunjukkan N dan ialah image bagi M di bawah satu pembesaran. Okey, maka sini objek sebab O sini, ini adalah N adalah image. Okey, maka soalan dia perihalkan pembesaran tersebut. Maka tadi ingat perlu ingat pembesaran perlu ada dua perkara, apa yang pertama ialah pusat pembesaran, yang kedua adalah faktor skala. Okey, perlu ada pusat. Okey, perlu ada faktor skala. Dua karak wajib bila sebut pembesaran Bila memerihalkan pembesaran Maka keadaan yang sama juga Untuk mencari pusat Ialah kita sambung Dua pasang bucu yang sepadan Kita sambung dua pasang bucu yang sepadan Tengok mana dia silap Maka bagi soalan ni Saya sambung bucu atas dengan bucu atas Okey, lah. mana lagi Oh, okay, situ. Okey. Kemudian sama, sama pula bucu bawah dengan bucu bawah. Dia kata maka dia bersilang mana? Silang situ. Cuma nya rajah dia tu agak lari sikit lah rajah dia tu dah. Bila penggubal pun dia soalan ni buat soalan ni, dia lukis rajah tu lari sikit. Dia tak tepat dengan gerik yang ada Tak apalah, kita halal lah situ. Okey, maka dapatlah pusat dia. Mana pusat dia? Pusat dia adalah lima dua. Pusat mesti ada bentuk koordinat lah bagi kes ni lima dua. Pembesaran pada pusat lima dua dan seterusnya kira faktor skala. Apa rumah dia? Pipo. Panjang image bahagi panjang objek. Maka mana yang kira mana? Dia nilai mudahnya. Pada atas ke bawah ni. Okey, sini ada berapa ni? Lapet. Lapis petok sini ada 4 petok. So lapis bahagi 4 sama dengan 2. Maka pembesaran tersebut adalah dengan pusat uh, 5, 2, faktor skala 2. Sesah itu mudah ya. Okey, memang mudah. Dapat dua markah free lah ibarat saya ni. Bagi free bar kita yang ni. Alright. Kemudian soalan B pula. Dia kata luas bagi M ialah lapis belah. Okey, ni luas objek lapis belah. Maka dia selalu kira pula luas bagi N. N adalah image. Rumus lah. Tak lari dia. Luas image ataupun luas N sama dengan K kuasa 2, 2 kuasa 2 darat dengan luas objek lapis belah. Okey, 4 darat lapis belah. Itu bit 72. Sesak. Dapat pak markah bagi soalan ni. Sangat-sangat mudah. Okay. Lagipun kata yang perhatikan pada modul ni. nampak susah tapi senang sebenarnya. Oh, uh, saya tak tu buat di situ tu. Okay, nampak susah tapi senang sebenarnya. Ya. Yeah. Dua tu mariman mana? Dua mari pada satu skala ni. Ni. Sebab tu skala tu. K okay, rumus dia, luas image sama dengan K kuasa 2. K tu skala lah. K kuasa 2, -2 darab dengan luas objek. Boleh dah yang bertanya tadi. Jangan type lah sebab saya kadang-kadang saya tak nampak. Saya tak perasa awak type tu. Sebab saya guna dua device ni, komputer dan juga tablet ni. Alright, sesal untuk soalan nombor. Boleh. Okay. Boleh mahu sesal. Kemudian, kita pergi pada nombor ni pula. Nah, dia habis ni, insyaAllah. dah nombor ni. Okey, tu pada bahagian B pula. Nombor satu, bahagian B. Sepuluh markah. Tadi bahagian A, markah dia tak banyak. Okey, paling banyak ni markah. Gitu je. Ya. Bahagian B, bagi ni, ni dia sepuluh markah. Okey. Jadi, rajah di bawah menunjukkan dua pentagon PQRST dan UVWXY yang dilokasi pada satah cartes. Okey, jadi cerita lagi dia kata uh, okey. Pentagon UVWXYZ ialah image. Ini adalah image. Tu parking tu image I besar situ. Okey, bagi pentagon PQRS ini adalah objek. Okey biasa kita lah supaya dia tak sesak tak tukar mana image mana objek. baca ya pada soalan tu pada ayat penerangan dia terus kita label tu. Okey UVWXY tu image PQRS dia adalah objek. Okay, di bawah gabungan transformasi MN. Okey jadi soalan dia perihalkan satu apa itu N transformasi N dan yang A2 adalah transformasi M. Jadi untuk soalan lagi ni, dan untuk soalan game ni dia boleh jadi dua jawapan. Mungkin calon A jawab gini, ni, calon B jawab game tapi kedua-duanya betul. Ada. Okay. Kita tengok sini, daripada O nak jadi I tu, daripada objek nak jadi image kita nak apa tu? Pertamanya kita perlu lipat dulu, perlu samakan orientasi dia dulu. Tak? Nah. Okey, pertama mungkin saya fikirlah, saya fikir saya tukar orientasi dulu. Tukang tasi supaya arah dia akan jadi sama. Maka apa saya buat sini, first step saya, saya akan panturkan dia dulu. Okay. Saya buat garis sini. Saya panturkan O ni pada garis uh, X sama dengan 5. Ini label dia X sama dengan 5. Apa sebab dia potong pada 5, pada pasir X. Bila saya saya pantul maka dia jadi di sini. Saya kena akan lebih gurau. Kan? Dia akan duduk sini. Apa dikoyalah. Apa. Apa ini tak ada petok dah. Ha gitu lebih Itu saya fikir. Saya fikir pertama saya pantulkan dulu hak besar objek tu pada garis x sama dengan 5. Maka saya tulislah n ialah pantulan Okey, pada garis X sama dengan lima. Okey, so saya sadar-sadar situ. Bagi jawapan saya lah, skema saya, saya sendiri. N adalah pantulan pada garis X sama dengan lima. Kemudian daripada biru nak jadi I, ialah pembesaran. Walaupun dia kau kecil tapi masih lagi dinamakan sebagai pembesaran. Maka saya tuliskan pembesaran. Okey, pembesaran maka M itulah pembesaran. Ingat pembesaran perlu ada dua kara. Pertama perlu ada pusat, yang kedua perlu ada faktor skala. So mana pusat dia? Oh senang sangat dah lah. Bagi objek dan imej yang bertindih, pusat dia adalah bucu yang sepadan yang juga bertindih. Mana? Ni pusat dia. Tiga-tiga yang nampak sini pusat ni. So balik dah. Bagi objek dan imej, pembesaran, Okey, yang bertindih. Gini, bertindih gini lah. Maka pusat pembesaran adalah mana-mana bucu sepadan yang juga bertindih, yang overlap. Maka situ adalah pada titik dia adalah pak satu. Koordinat dia pembesaran dia adalah pada pak satu. Ha? Pak ataupun tulis sikit pada pusat. Okey, pada pusat empat satu. Dan faktor skala. Faktor skala ialah ingat pipo. Panjang imej bahagi panjang objek. Panjang imej ni lah, hok iti asal ni berapa petok? Pak petok. Hok ni berapa petok? Lape petok. Maka pak per lapan. Sama dengan satu per dua maka selesailah soalan A. Dapat lima markah. Okey. Beda. Okay, Itu set jawapan yang pertama. Saya buat pantulan dulu. Tetapi kalau ada calon nak jawab pembesaran dulu, boleh ke tak? Jawapan dia boleh. Okey. Hari ni jelas tak ni ni? Harapnya jelas lah leh. And saya pantul, bagi saya saya pantul dulu kemudian saya bawa pembesaran yang mengecil tu lah. Jadi kalau anda kata saya padam sini dah, saya padam, saya buat set yang kedua. Okey. Apa yang saya buat, saya buat saya kecil dulu. Okey, saya kecilkan dulu. Maka apa saya buat sini? Saya buat pembesaran yang mengecil lah. Pembesaran yang mengecil saya buat sini. Pembesaran ni PQRST ni saya buat kau kecil di sini situ, hmm, situ. Okey oh situ. Kalau hodohnya lukis. Okay. Okey. Ah, ha, saya buat situ dulu. Daripada PQRST, saya buat kepada Hoija tu dulu. Maka jadi apa? Maka N ialah pembesaran. Pembesaran pada pusat mana pusat dia? pusat dia adalah ni. Ne satu. Pada pusat ne satu. Okey, enam. Satu. Dengan faktor skala. Faktor skala ialah satu per dua. Okey. Lepas tu baru saya pantulkan. Daripada hijau tu saya pantul kepada hijau. Saya pantul mana? Pada garis yang sama tadi jugalah. Saya pantul situ. Okey. Maka M saya pantulan pada garis y x sama dengan 5. Sorry. X sama dengan 5. Maka kedua-dua set jawapan ni betul belaka. Hak ni pun betul. Hak ni pun betul. Ah dah. Jadi jangan, jangan pelik lah bila tu jawab PSO tu, atau bila ujian lepas ni, uh, trial lepas ni tu, contohnya. Aku jawab lain, menjawab lain. Jangan-jangan baluh. Okey? Dua-dua betul bagi kes ni. Ha, boleh? Dah? Alright. alright. Selesai situ dah. Untuk penerangan memerihalkan N dan juga M. Okey? Nak buat mana dulu? Atas kita lah. Atas kita napa? apa? Buat mana dulu? Dua-duanya betul. Alright. Bagi bila saya salah <tuh> tu maka bersenang jawab soalan B pula B yang Ya ya soalan ni ni tak wajar aku, yang tu gapa, yang tu ni ni ikut kita je nak buat gana Ya, atas kita kita nak menerangkan gana, nak memberihakan gana Jadi tadi mana dua pilihan lah, sama ada kita besar dulu Ataupun baru kita pantul, ataupun kita pantul dulu, kita besar kemudian, pembesaran kemudian Maknanya dua-dua tu menerbitkan jawapan yang sama ataupun menerbitkan imej yang sama daripada objek PQRST tu itu okay, akan membentuk U, V, w, X, y, X, y tu dengan mana-mana cara tu, jawapan dia sama, so, itu juga Adai, maka kita mana set jawapan tu dia ada dua, skema SPN nanti akan dua jawapan lah dua-dua boleh diterima Okay, bagi contoh soalan ni lah, mungkin soalan lain mungkin ada dia, dia guide dah bagi soalan ni dia terima dulu. Tapi kebiasaannya memang dua set jawapan lah. Sebelum ni pun KBS yang pun sama. Alright. Selesai tu dah. Kemudian B ni mudah lah B ni. B ni pakai rumus saja. Dia kata luas U, V, W adalah 10. Sini 10. Okay. Ini luas image ni. Ini luas image. Maka dia minta cari luas PQRSD. Okey, yang ni adalah luas objek. Okey, objek. Maka luas image diberikan, dia suruh kira luas objek. Maka rumus yang sama. Rumus luas image sama dengan K kuasa 2 darab luas objek. Rumus ni tetap dah tak berubah rumus ni. Maka terganti nilai saja. Luas image diberikan 10. K kita adalah 1 per 2. So, 1 per 2 kuasa 2. Darat dengan luas objek. Maka luas objek kita ialah sama dengan 40. Dah siap. Okay. So, 2 markah baru. Uh, tujuh markah baru. Dia kata sepuluh markah. Boleh? Boleh. Alright, Alhamdulillah. Beres itu. Dia kata 10 markah ada. Ha? Bagian B sini baru 2, capur 3, capur 2, 7. Okay, sedikit lagi dah. Bagi hok tiba-tiba lah PSO nanti, kata K lah. Kata K hok tiba-tiba PSO tu jadi blur. Jadi tak nampak jawab orang, no soalan ni ni. Nampak dah lebih kurangnya, pantulai pembesaran nampak dah lebih kurang. Tapi tak tahu nak, nak tembok gana. Jadi sebenarnya kalau perhatikan eh. Perhatikan markah dengan info yang dia nak. Tengok sini. Markah sini untuk N ni. Hmm. Okey, saya ambil Saya ambil bawah, bawah ni dah. Untuk dua markah ni. Sebenarnya dia mewakili dua benda tu lah. Mana dua benda tu? Iaitu satu markah pada pantulan ni. Bersebut pantulan boleh somarkah sini. Ini somarkah. Kemudian pada garis ini ni boleh somarkah lagi. So dua markah dah situ. Sesuai dengan dua markah pada A1 tu. Okay. Kemudian pada A2 tu okay, pembesaran pada pusat. Okay. Awak sebut pembesaran tulis saja pembesaran. Sini boleh somarkah. Kemudian sebut pusat pula, part 1, boleh sama markah sini. Ya, sebab pula faktor skala 1 per 2 boleh sama markah lagi. Maka untuk perasaan nanti kalau kita bergelak mata apa apa, tulis saja itu pembesaran pada pusat contoh nampak 2 betul 2 lah. Nampak tu so, tulis so. Okay, InsyaAllah markah tu ada situ daripada tinggal kosong. Baik okay. Hmm, Baiklah eh? Alright. Next. Bila kita ni insyaAllah kita dah kita dah untuk ketah daripada Tengganu pula. Alright. Uh, rajah di bawah segitiga K ialah image bagi segitiga J. So sini adalah image. Sini adalah objek. Okay. Di bawah gabungan transformasi AB. Okay. Kemudian soalan A dia perihalkan transformasi AB. Okay. Pereh. Sini. A, B. Lima markah dah. Eh? So, sama juga sini. Nak jadi, pada objek, J tu nak jadi K. Pertama, tengok bentuk dia tu makin besar. Maka, dia melibatkan pembesaran. Okay, so. Kemudian juga situ, tengok orientasi sama dah. Maka, selagi mudah kita buatlah translasi. Jadi, untuk jawapan ni juga, Okay, kita boleh buat dua jauh keadaan yang berbeza. Okay, AB dah. Right? AB, kita buat B dulu. So, B dulu saya buat, keadaan pertama saya translasi dulu. B translasi. Okay, satu uh, negatif lima. Lima. Mana apa jadi sebenarnya? objek tu akan bergerak satu petak ke kanan, lima petak ke bawah. Maka bucu ni akan satu petak ke kanan, lima. So, dua, tiga, empat, lima duduk situ. Okey, duduk bawah sini. Bucu ni satu petak kanan, lima ke bawah hidup sini. Okey, ni dia duduk sini lebih kurang. Ha, maka jadi sini. Alright translasi 1, 5. Itu untuk B. Maka A pula ialah nampak dah teruk. A tinggal pembesaran dah lah. Pembesaran. Pembesaran mana pusat dia? Pada pusat K30. Okay, 3, 0. Sebab dia objek dan image yang bertindih bila bertindih ambil bucu yang bertindih yang sepadan yang bertindih itu pada buca, uh, pada pasti x lah itu 30 kemudian faktor skala faktor skala panjang image bahagi panjang objek Kena kira kan tu pula kira bucu mana sepadan pun kira panjang sengit ko kira tegak ko tu pula pada kita pasal saya kira ni Okay, hak ni ni panjang image ni adalah 4 petak nyerong, hak ni 2 petak nyerong. So, 4 bahagi 2 ialah sama dengan ni, 2. Faktor skala adalah 2. Itu set jawapan yang pertama. Bagi soalan ni lah. Ada kan? Eh? Tetapi kalau awak nak buat pembesaran dulu. Okay. Sama kes tadi lah. Sama kes tadi juga. Kalau nak buat pembesaran dulu boleh ke dok? Okey jawapan dia boleh. Jadi kan dia boleh saya buat sini dah. Kalau PHS itu saya padam ni saya besar dulu. Set yang kedua dah eh, sebelah kiri. Set jawapan yang kedua. Okey, saya besar dulu dengan maka B saya buat B adalah pembesaran pembesaran pada pusat pusat sini adalah saya ambil pusat ni. Okey, 25 pada pusat 25. Okey, faktor skala sama dengan 2. Maka dia kau besar lah. Dia pergi, dia situ lebih kurang. Dia lebih kurang. Itu dia. Ha, tu dia. Okay. Itu B. Setiap yang paling kedua dah. B saya buat pemasaran dulu. Kemudian baru buat A. A ke apa? A adalah translasi translasi, sama juga iaitu tiga, satu petok ke kanan uh, lima petok ke bawah maka satu negatif lima Okay, maka kedua-dua ni diterima jawapan ni juga ok bawa kanan ni boleh ya, ya, ya Fatimah kalau kita buat negatif lima ada apa? Teman? semula, semula tak dengar? Untuk transaksi kita, itu, kalau buat negatif ha? 5 dulu baru satu tu tak apa Negatif lima. Eh, tak, tak boleh, tak boleh, tak boleh. dah. Dia mesti uh, mengufuk dulu. Mengufuk dulu baru mencancang. Dia kena faktor, dia kena paksi add dulu. Ha ya. Yeah. Dia mengufuk dulu. Mengufuk tu mana gerakan sama ada ke kiri ke, ke kanan lah add dulu. Kemudian baru dia mencancang. Kalau terbalik contoh terbalik gini terbalik Negatif lima satu tu dah ni. Nah, dia tak boleh gitu, tak boleh balik. Dia jelas dah, hok atas tu adalah pergerakan kanan kiri ataupun pasti X dan cerita dia mengufuk. bawah tu mencancang. Atas atau bawah. So jangan terbalik lah dah. Kalau terbalik sangat-sangatlah rugi. Benda hampir betul dah. Tukar nombor atas bawah ya. Ilih sama markah situ. Bila sama markah sebenarnya pun. Tapi Somarkah ni bila pakai tu kita kita kena anggap sangat bernilai walaupun Somarkah Okay. Ha, gitu dah. Sebab Somarkah markah tu lah membezakan kita dapat A ke dapat A minus ke dan sebagainya. Besar tu nilai dia Somarkah markah tu nanti. Kalau di sekolah mungkin cikgu siya oh, tambah sikit lah genak ha, contoh dah Okay. Dah pakai mungkin genak tu 39. Jadi genak 40 cikgu tolong genak. Tapi dalam experience sebenar tu rasanya genak tak ada berlaku dah tu. Kalau gitu kita gitulah. Alright. Beres itu kemudian soalan B pula hak A tadi dia gabungan transformasi. Soalan B ni pula dia minta so saja direct daripada perihalkan satu transformasi tunggal yang setara dengan transformasi AB. Maka kita boleh buat yang tunggal dia terus pembesaran sahaja tu. Okey, tiga markah tu kita anggap pembesaran. Maka saya kita sambung bucu yang sepadan. Kita sambung lah. Okay, sambung bucu yang sepadan. Lebih Okay, situ. Kemudian bucu ni saya sambung. Oh, dah saya ingatnya. Okay, alright, we're right. Maka bila sambung dua pasang bucu yang sepadan, dia pergi pada sini. Maka inilah pusat pembesaran saya untuk jawapan B dah untuk soalan B ni so yang uh, tunggal ialah pembesaran pembesaran pada pusat mana pusat kita iaitu 110 okey 110 faktor skala masih lagi 2 ah dapat 3 markah sini Tulis pembesaran boleh sesuai markah, tulis pusat boleh sesuai markah, tulis faktor skala betul dapat sesuai markah, dapat tiga markah untuk soalan B Okay, nah, maka mudah jugalah. Ya yeah. hey, Ya yeah. Apa maksud transformasi tunggal Tunggal tu soalah, so lah, se sahaja. Oh A tadi soalan A tadi, A B gabungan antara Transformasi A dengan B, so ada soalan B ni tunggal. So lah tunggal saja. Direct daripada J nak jadi K direct tu. Okay. Daripada J direct menjadi K. Kalau tak ada uh, J jadi K juga, cumanya dia lalu dulu, dia besar dulu ke, dia, dia transaksi dulu, hanya dia direct, tunggal sahaja. Yang setara. Kira-kira pembesaran nah. lah. Yes, pembesaran. Bagi soalan ni pembesaran lah, biasanya pembesaran lah, biasanya. Tapi ada juga setengah ada dia putaran, ada juga yang yang setara tu yang tunggal. Ada berantem benda soalan lah. Soalan ni tentu dah daripada J direct pada K kecil pada besar pembesaran lah. Tak mungkin transaksi, tak mungkin pantulan, tak mungkin putaran. So tinggal se pembesaran sahaja. Or logiknya bila direct J kepada K. So bila sebut pilih pembesaran maka nemikilah dua kali lagi itu pusat dan juga faktor skala. Ha, Baiklah. Okey, sesah situ. Kemudian. Diberi bahawa luas segitiga K ialah 10 unit. Hitung luas segitiga J. So saya lagi bila sebut diberi maklumat kita kena halat terus. K ni adalah luas image. Okay. Maka dia nak cari luas J. Luas J adalah luas objek. Maka pakai formula yang sama juga. Luas image. Allah. Okey, sama dengan K kuasa 2 darab luas objek. Maka masuklah ke dalam rumus ikut kedudukan dia yang betul. Yang itu tukar pula. Luas imej 10 tak sini 10. K kita tadi 2. 2 kuasa 2 darab dengan luas objek. Luas J. Eh. Luas J. Kalau dia Maka luas J ialah 10 bahagi dengan 4. Itu lima. 2.5. Beres. Sesat situ. Dapat 2 markah lagi. Maksud so, soalan ni cukup 10 markah. 5, 3, 2. Hmm, cikgu kalau kita buat 5 per 2 tu Dalam periksa tu ada kodok markah? Eh, uh, ada, ada Ada Okay 5 per 2 pun boleh kak 5 per 2 Ada, ada markah dah In fact, kalau Cikgu Nak Anwar perasa tahun lepas ada uh, untuk uh, pem um, keberangkalian. Okay. Ya yep, Seteng betul. Uh, setengah Cikgu kata mesti buat bentuk teringkah. Contohnya 2 per 10. Kalau gini salah. Tapi saya saya, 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 saya sama dengan pemeriksa kertas. Dia kata 1, uh, 2 per per 1 dua-dua jawapan ini diterima. Dalam PSO dululah, KBSM dalam bab uh, keberangkalian dulu. Okey okey. Ada. Tetapi right. so, hak paling comelnya adalah bentuk teringkah lah paling comelnya. Paling comel. Alright. So bagi sini ni uh, 2.5 dengan 5 per 2 tu benda yang sama ya. Semua satunya pecahan tak wajar. So lagi tu adalah nombor perpuluhan. Tak ada masalah. Okay. Cumanya pastikan teringkas. Paling selamat bentuk teringkas. Yang itu tinggal 10 per 4 gitu tak comel. Takut-takut tahun tu skema dia tu dia seterik. Sebab perlu dengar skema SPM ni dia berubah-rubah. Okay, dia tidak benda yang rigid sangat. Dia, dia, dia tetap benda yang tetap. Kadang-kadang benda gini terima. Mungkin tahun depan gini, jawapan gini tak terima. Ha, dia berbeza-beza. Bergantung pada tahun, bergantung pada panel uh, ketua pemeriksa, ketua pengawas tu sendiri. Eh, pemeriksa tu sendiri. Alright. Selesai situ untuk soalan nombor dua dan soalan seterusnya. Okay. Cerita dulu. Rajah di bawah menunjukkan pelan bagi satu tema, tema tema air kawasan belorek merupakan kawasan untuk terowong air kawasan heksagon P Allah dia lari ni alignment ni dah Huruk hmm. ni tu pelan. Ah. rajah tu betul huruf tu duduk jauh sangat Benarnya A duduk sini A dot sini B duduk sini C D E F Ah dia huruf tu lari Then, yeah, so A prime tu duduk situ betul dah ni A prime sini B prime betul dah D prime tu sini okay, E prime tu sini sini F prime tu sini Okay, dia lari kedudukan. Biasalah bila lukir rajah ni, bila nak convert kepada ataupun bila nak gabung soalan-soalan ni biasa siapa buat soalan dia biasa jumpa memang lari. Okay? Alright. Uh, kemudian, uh, kawasan hexagon P dan Q merupakan kafeteria Semasa pembinaan, arkitek telah menggunakan konsep transformasi. Hexagon Q adalah image. Okey, bagi hexagon P. Di bawah uh, suatu pantulan dan hexagon A', B', C', D', E'. Ialah image bagi hexagon P. Okey, di bawah gabungan transformasi UV. Okey. So, kalau tak nampak, sini P dah. Sini P. Sini adalah Q. Okey. P yang atas, Q yang bawah tu. Alright. Jadi, baru boleh jawab salih lah. Baca input, baca, baca jawab salih. Soalan. soalan apa soalan dia? Okey, uh, determin tentukan paksi pantulan itu. So, paksi pantulan adalah daripada P nak jadi Q daripada hexagon P nak jadi hexagon Q. Ah ha, kata dia sebut tadi untuk mencari paksi pantulan ialah kita uh, uh, sambung dua bucu yang sepadan dan cari pembahagi dua sama serenjang dia. Ada. Maka bagi soalan ni saya sambung Pak ni ini ha ni pihak ni saya sambung ni dengan ni. Penanya sesuai pun cukup dah sebenarnya. Tapi dua pun tak ada masalah. Okey. Jadi pembahagi dua sama serenjang hak ni duduk sini. Atas ni duduk sini. Pembahagi dua sama serenjang dia. Maka saya buat garis baru sebagai garis pantulan kita. Okey. So saya garis. Ha, okay, tu dia. Ikut itulah. Alright. Ini adalah paksi pantulan. Okay, hot mega tu dah. Tetapi dalam perasaan jangan tinggal gitu. Okay. Kalau kita tinggal gitu, tentukan paksi pantulan. Saya beranggapan mungkin soalan ni dia minta persamaan garis tersebut. Okay. secara spesifik. Jadi kita kena guna so, cikgu. Kita kena yeah. guna Y sama dengan nak Y sama dengan apa? MX C. MX tambah C. Yes, yes. Sebabnya kalau tinggal gitu sebabnya bukan bu bukan lukis bukan bukan lukis. Soalnya dia tentukan. Kalau kita lukis gitu Dikhawatiri takut tidak menepati uh, kehendak skema tu. Jadi paling selamat kita cari itu X tambah Y sama dengan 2. Dah beres siap. Ya. Mudah itu sebenarnya. Uh, y asal basic dia y sama dengan mx tambah c sebenarnya betul dah tu. Okey tapi bagi kes yang ni ni tengok garis kita memotong paksi x pada 2 memotong paksi y juga pada 2 maka tu x tambah y sama dengan 2 dah siap. Alright. Ha, Jadi sedikit uh, info dah. Sedikit sekejap. Okey. Okey, contoh dah. Contoh kita ada paksi X dan paksi Y. Cara mudah nak cari persamaan dia. Okey, kadang-kadang pelajar telah mikir overthink, overthinking. Payah juga sebenarnya. Okey, sini X, sini Y. Okey, bila garis lurus kita kata sini satu, sini dua, sini tiga, sini 4, sini lima. Satu, dua, tiga, 4, lima. Negatif satu, negatif dua, negatif tiga, negatif empat, negatif satu, negatif dua, negatif tiga. Okay, contoh. Garis kita tadi sebab sebenarnya tak adalah. Ada sini potong sini, dia potong sini pada tiga. Maka bila lukis garis kita. Allah. Okey oh, lah. Okey. Maka tu sama eh, dia tu tu bahagian macam dah. Y, X tambah Y sama dengan tiga. Tu. Ha dah. Kemudian kalau gini pula contoh dia potong pada apa uh, sini dengan negatif pak sini. Ah situ kalau dia potong. Apa sama kita tu? Sama kita ialah y tolak a sama dengan pak. Ah dah sebenarnya sebenarnya lah kalau tukar pada bentuk am kita y sama dengan x tambah 4 sama tu y sama dengan mx tambah c m kita ialah 1 m kita ha dah jadi y tolak x sama dengan 4 untuk hak biru tu kalau e itu tu x tambah y y tambah x sama 3 y tambah x 3 pun boleh x tambah y 3 pun boleh Okay, so lagi, last Katakan, ke potong sini. Okey. Okey dia potong pada dua dengan negatif dua. Maka garis kita ni ni. Iaitu sama juga. Y tolak X sama dengan dua. Sari so, negatif dua. tambah sini mungkin dua negatif dua. Y. Okey sekejap dah ni, kalau Kali sebenarnya M kita ialah satu juga. So Y sama dengan MX satu X tambah CC kita negatif dua. Hmm. Okay so Y tolak X sama dengan negatif dua. Okay dia. Hmm. Antara mudah lah, Biasanya kalau benda gini tu bila dalam PSO untuk bahagia buka bab dia, dia akan ambil yang mudah-mudah ya. Kalau perasaan juga ketaksamaan sebelum ni lah. Kalau okay, kebiasaan ada ketaksamaan lorek, -lorek tu, pun dia mudah-mudah ya biasanya. Alright. Berbalik pada kertas kita. Uh, cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Untuk soalan A tu kan. kalau kita buat uh, kalau kita buat yang Y sama dengan negatif X capur 2 pun Bo ada kodok markah? Boleh sama Benda setara tu. Sama je. Okay, ya. Yeah. Okay, okay. Y sama dengan negatif X tambah 2. Bentuk ni lah. Maknanya dua-dua kira lah. Ah, yes, betul. Setara. Okay. Tak salah sebenarnya. Cuma bila nak mikir mudah tu S sama Y sama dua mudah. Bila nak mikir tu payah sikit kena pindah, pindah negatif dua X tu. Benda yang sama sahaja sebenarnya. Okey. Kemudian soalan B pula perihalkan U. Okey U tadi dia kata apa sebenarnya U tu. Baca alih kita dia kata U tu ialah uh, UV. Okey dia kata hexagon Q ialah ada okey. Hexagon A prime B prime C prime keyword di sini hexagon A prime B prime C prime D prime siapalah F prime ialah image bagi hexagon P di bawah gabungan transformasi UV ok V sebenarnya ada V mana V V ni V lah ni V ni soalan A ni adalah V ni oops soalan A ni adalah V sebenarnya sebab tu soalan B ditanya U sahaja. Eh, soalan B adalah U sahaja. V telah kita, kita, cari pada soalan A lagi. Jadi, apakah V. V daripada uh, hexagon Q kepada A prime, B prime tu mana dia berlaku pembesaran situ. tu. So, maka tulislah pembesaran. Okay, pembesaran. Tulis. Di apa B ni? Pembesaran pembesaran perlu ingat kena ada dua karo ada pusat okey pada pusat pada pusat mana pusat dia sini pusat dia berasa adalah pada titik ni pusat dia okey pusat dia adalah pada pak negatif uh, negatif 3 pada pusat koordinat dia pak negatif 3 pati molek saya kurang dah ni Oh, saya habuk sikit okay. Pada pusat 4, negatif 4, negatif 3. Silap eh. Negatif 4, negatif 3. Negatif 4, Ops Negatif 3. Dan faktor skala ialah Okey, 4 bahagi 2. So, dapat 2. Faktor skala ialah 2. So, dapat 3 markah seperti mana saya tira tadi so sebut dapat so markah pembesaran so markah pusat so markah tu skala so markah hmm gitu okey sesa untuk soalan B dah U uh, a B dan uh, transformasi U nama V telah diterangkan kita jawab secara langsung pada bagi soalan A lagi kemudian last sekali Uh, diberi bahawa luas kafeteria P ialah 90. So P adalah objek. Okay, ini luas objek. Okey, jadi sebenarnya cari luas kawasan yang berlorek. Yang berlorek ialah bukit imej juga. Imej tolak sebahagian daripada Q tu. Maka cari luas image dulu luas imej dulu luas imej sama rumus dia sama dengan k kuasa 2 iaitu 2 kuasa 2 Darat dengan luas objek kita 90 okey dapat 240 itu luas imej bagi a prime b prime c prime d prime e prime f prime itu luas imej tetapi soalan nak luas yang berlorek akan kena tolak pulak dengan 90 So luas belorek ialah 240 tolak 60 tolak 180. Okey, berapa tolak sebabnya sini 90 putih ni Q tu adalah 90. Okey. Soalan ni soalan best, biasanya soalan basic atau soalan yang rutin dalam SPM. Okey, benda yang bila kita biasa buat jadi mudah. Okey tidaklah sepayah mana nak memikir banyak soalan ini. Biar hampir soalan dia direct gitu ya. Nah, beres. Ada soalan? Okey. Soalan yang terakhir. Nemarka. Okey. Dia beri bahawa transformasi M ialah putaran. Okey. Tahalak dulu utara 90 darjah ikut arah jam pada pusat pak-pak. Dan N ialah pantulan pada garis X sama dengan pak. Jadi soalan kita, soalan A dia lukis image bagi objek H di bawah gabungan transformasi MN. Okey, hak ni dia lukis image. Alright. Jadi MN ikut tertib dia buat N dulu. Okey, nombor satu buat N, nombor dua baru buat M. Oh, lah. Okey, jadi buat N dulu. N ke apa N? N pantulan. Pantulan pada garis X sama dengan 4. Maka saya basah sikit. Okey, saya lukis dulu. Sekali lagi rajah dia tu elemen lari dah. Lari sikit lah bucu dia tu. Tidak berada pada grid yang sempurna. Apa kita halal lah. Okay, so pertama saya tentukan dulu X so dengan part mana untuk sini. Alright, 2X sama dengan Maka saya buat pantulan lah, N dulu pantulan. Maka bila pantulan dia mai duduk sini. Ini mai duduk sini. dia mai duduk situ. Okay. Okay. Right, kita telah uh, uh, Menganggap H tu berada pada grid yang sempurna dah Okay, dia lari sikit lain benda tu Okay, so situ adalah Bagi transformasi N Kemudian kita buat M pula, M adalah pantulan Okay, maksud sini terlibat sini H prime kita yang pertama Kemudian pantulan pula Pada pusat Empat-empat, mana empat-empat? Dek sini empat-empat Sini empat-empat pusat kita. Dia kata 90 darjah ikut arah jam. Maka pusing ikut arah jam. Okey, 90 darjah. Hmm. Maka kan nak lukis dia ni. Nak lukis image bagi sesuatu pantulan. Ah, sorry, pantulan. Putaran, 90 darjah. Maka pada biasanya saya sebut budak saya buat sambung daripada bucu ke pusat. Okey, buat garis lurus tegak guna pembaris. Kemudian guna bucu pembaris saja pada saya lah. Kita buat sini pulak. So, sini tu matematik membentuk 90 darjah dari situ. So, situ. Okey, selesai. So, kemudian yang kedua pula. Saya ambil juga situ. Guna garis pembaris juga. Sambung daripada pusat ke bucu atas kanan itu. Kemudian saya guna pembucu pembaris. Saya lagi saya garis ke sini. Tengok. Ah. So situ juga 90 darjah antara garis hijau dan garis hijau. Aku dah dapat dua situ, sini dengan sini. Okey, maka so lagi. Kita boleh agaklah duk mana so lagi tu sebenarnya. Okey. duk mana so lagi? Okey, kalau tak nampak juga dah. Nampak juga kita buat asal lagi pula. Daripada pusat ke bucu atas. Satu Okey, dua. Satu Dua. Allah. Padang habis dah. Itu situ Sebenarnya. Okey. Maka, kita belah sini. Maka, bolehlah lukis Kita punya. Okey dah. Bikul yang tu, saya lukis tu. Ah, pembaris nak comel. Okey, sikit lagi. Lagi okay, ajar sikit. Comel sikit. Okey. Ini saya padam dulu. Beres. Situ. Okey, so dapatlah image H prime prime kita. Sinilah H prime prime ataupun Himesh H bagi di bawah gabungan transformasi MN. Sekali lagi juga kena besarlah benda yang mudah sebenarnya. Okey, pembaris kita tu kalau pembaris baru beli memang bucu dia tu memang, memang puluh dah. Kalau kita berdepan saya boleh tunjuk pembaris tu semua sebenarnya saya tak, tak, ada apps untuk tunjuk pembaris tu. Sebab guna tablet, guna komputer dia ada apps dia pula. Alright, tak apalah. Hopefully boleh apa-apa ada situ sebab yang mana dia belajar dari sekolah masing-masing. Okey, so dapatlah soalan, soalan A tu empat markah di situ untuk mencari image bagi hash. Saya namakan situ hash prime prime lah. Okey. Kemudian soalan B pula seterusnya perihalkan satu transformasi tunggal. Okey, transformasi tunggal. Uh, yang setara. Saya lagi terjumpa jumpa tunggal. Buat tunggal ni mana so lah yang setara dengan gabungan transformasi MN. Maknanya senes itu dia kita nak direct daripada H kepada H prime prime. Soalan A tadi daripada H jadi H prime, daripada H prime jadi H prime prime. Itu gabungan MN. Yang lain kita nak direct tu. Daripada H direct tu menjadi H prime prime. So agak-agak awak kepada dia jawapan dia dua markah. Adakah putaran, adakah pembesaran, adakah translasi, adakah pantulan. Ah. Ada nak tuan jawab? Siapa dan dulu sini? Pantulan. Okey, saya padan dulu sini. Pakai nak guna ruang tu. Beres, beres. Okey. So, daripada hash, Direct kepada H prime Sebenarnya kita boleh buat situ adalah Pantulan Pantulan pada garis ni Okay, okay. So pantulan dah So tu dia Pantulan pantulan pada ha sekali lagi ni pada mana okey nak pada oh apa gitu oh pada garis ni pada garis gitu tak tak jomel gitu Ada. Ha, dah jadi kena bui nama pada garis tu y sama dengan x ah ha, so mudah so, dia, dia bila bila perlu cari persamaan garis, garis tu yang mudah-mudah so sini adalah y sama dengan x Okay, seperti mana tadi, X tambah 1 sama dengan 2 tadi. Kita, kita kena sebut lah. Wajib, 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 garis lurus cikgu. Garis lurus? Maknanya pantulan pada garis lurus Y sama dengan X. Garis lurus tak rasanya. Sebabnya Y, X tu pada garis lurus dah. maknanya kita hmm. maknanya kita tulis kat pantulan Y sama Ada, dengan X lah. Ya pada garis Y X tu. Okey. okay. Uh, okay. pada tu situ. Alright. So lagi dah. Katalah kita nak pelik sikit. Ada tak jawapan lain saya sayang pada pantulan ni? Bukan mikir panjang sikit. Fatimah. Ada apa lain Fatimah? Mana Fatimah tu? Ada ke? Jawapan yang lain. Yang boleh diterima. Paling mudah sini memang pantulai. lah, Mudah sekali pantulat. Betul tu mudah. Tapi kalau nak pelik sebenarnya ada, ada jawapan lagi sebenarnya. Tiga dia eh? Okey. Ini saya jadi mikir panjang lah. Uh, okay, kalau jawapan nanti kita ambil mudah-mudah lah. Apa payah ni sekadar untuk bagi seling yang malam-malam ni lah. Eh? So alternatif kita, alternatif, jawapan alternatif kita ialah dia boleh jadi juga, adalah pembesaran. Pembesaran kepada okay, pusat pusat dia ni. Okey, daripada pusat pak pak faktor skala negatif satu. Hmm. Ingat balik, pembesaran bila faktor skala satu dia sama besar. Satu eh, sama besar. Tapi bila negatif satu dia sama besar tapi dia pada kedudukan yang bertentangan. Jadi pelik sikit lah kerja lebih sikit. Ya, dia ambil mudah lah. Ini sekadar, sekadar untuk selingin lah. Untuk memikir panjang sikit dah. Sebenarnya dia boleh juga. Sebagai pembesaran faktor skala negatif satu pada pusat pak pak. Okay. Cikgu. Ya. Yeah. Kalau kita buat pembesaran dengan faktor skala negatif negatif satu berpusat di empat empat betul juga? Bo boleh. Betul betul, betul tu. Okey. Okey. Betul Itu segi ayat sahaja. Cumanya saya, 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 dapat, dapat tahu daripada pemeriksa kalau salah ejaan untuk pembesaran tu untuk transformasi dia salah tu dah. Contoh awak tulis pem besaran tinggal huruf A. Okey dah. Saya pernah bicara dengan pemeriksa sendiri bila dia ajar pembesaran tinggal huruf A, R A N tu A tinggal. Maka tu kosong markah sini. Oh. Ah. cikgu so lagi lagi Ah, ya. Betul Ya. Kalau faktor skala cikgu, kalau kita uh, kalau kita guna K kan, mana-mana K kan ke merujuk kepada faktor skala. Ke mana ha, betul. kita buat besaran ha. pusat 4.4 dengan K ialah negatif 1. Betul, boleh juga. Tak salah. Boleh je. Ya? Okay, K tu nama dia apa nama sebenarnya faktor skala. So glamour dia K lah. So K ni satu boleh ke? Kata nanti dia K K negatif satu. Eh, dah situ tu. K dah faktor skala. Tapi biasanya ada perhatikan mana-mana buku ataupun mana-mana modul sebelum ni biasanya dia tulis faktor skala, dia jual penuh. Faktor skala berapa-berapa. Okey, jari dia buat ni, uh, K tu. Dari segi konsep dia betul kat situ tu tak masalah. dah, right. so ejaan tu perlu aja molek. Translasi tu molek trans. A, T, R, A, N, S, L, A, S, -s i. A, kalau okay. silap A, hilang markah dah right? Ha, sebabnya dia anggap benda tu uh, pengetahuan. Jadi kalau benda silap ejo tu tidak boleh dia maafkan bagi bagi bak lah. Ha, dah. Sebab dia uh, kata khusus. Ha, sila kita lah. Sebab so, dia kata khusus itu. Alright. Beres. Maka habislah soalan pada uh, modul negeri Sabah Okey, Okay. Masa lagi berbaki sedikit kita tengok pula modul daripada negeri Terengganu dah. Okay. Cumanya duk tunggu-tunggu bila Kelantan nak tubik modul Kelantan ni. Skala juga sambil skalanya. Kena tanya cikgu Kuna tu cikgu. SMK Dewebto tu. Ah ya ya Kuna tu. Ha ya tak sambil tak tu ya ada dah ni sebab negeri lain banyak tu bibik nak Kelantan lambat tahun ni. Kalau boleh kira Kelantannya. Cikgu Kuna sibuk kali. Ah. Ya. Uh, maka kalau saya sebagai JPN saya malu dengan negeri lain kalau saya di JPN lah sebab benda tu lah ni buat kita lah ni banyak duduk rumah ni saja nanya bukan saja tu dari bracket lah yang buat koma tu jadi sebenarnya masa boleh buat sebenarnya sebab negeri lain boleh buat alright beres semua ke cikgu hmm tak apalah kita tunggu insyaAllah ada aku sebenarnya syat, biasanya biasanya bila menjelang SPM sebenar semua negeri pendek kata semua negeri akan ada modul masing-masing jadi kita ni tumpang menumpang lah, menumpang tuah menumpang uh, penat lelah orang lain lah. Okay. Alright. Uh, daripada Tengganu, muka surat 50 net dah. So ke kekongruanan pembesaran dan gabungan transformasi ke okay, nombor satu tu pada soalan lah. Okay, pada raj rajah 1.1 menunjukkan titik H pada satu satah cartes. Uh, T adalah translasi negatif 2, 3. Cikgu, cikgu. Ya. Yeah. Cikgu tak atas pada saya ni ni. Jadi saya tak atas kau budaknya. Eh, saya tak atas. Saya eh, atas ke kau... seperti Ya, saya tak perasa tu. So, atas uh, saya, tu. Berapa, saya atas seperti adik. Ah, sekejap tengok timestamp tu. Ubat apa saya atas? Hadir, saya atas uh, adik, saya atas. pada pukul 7.27 saya kata adik. Ada? Saya lewasak cikgu. 727 tapi saya balik atas untuk semua bug ni saya saya tak crop untuk bug ni saja. Mungkin kita tak pasal kot. Modul intervensi pembelajaran 2021. Ada saya tak. Kau cikgu terdilik kot katanya. Ada ada. ada. Saya, ha, saya saya lupa nak tambah nak add situ arahan dia tu saya saja bagi share file jelah. Banyak kan cikgu oh. tu. Tapi saya maklum dah. Saya hantar dah dalam grupnya. Uh, tak boleh kita ada pun berbaki lagi 20 minit lagi, lebih kurang ada rasa so, saat soalan Tengok sini lah Okay, so bagi pelajar-pelajar yang belum ada ni Boleh tengok sini Dan lepas ni boleh rujuk balik lah Pada So, copy masa-masa ni lah eh. Alright Jadi T adalah translasi negatif 2, 3 R ialah uh, pantulan pada garis Y sama dengan X Saya lukis tu, dia Okay Kemudian uh, Soalan dia Nyatakan koordinat image bagi titik H di bawah transformasi T kuasa 2. So T kuasa 2 bermakna T T lah. Okay T T. So senang cerita buat T 2 kali. Okay so pergerakan dia negatif 2 tu mana ke kiri 2 ke atas 3. Maka daripada H kiri 2, 1, 2, atas 3, so 2, 3 sekali. Kemudian ulang benda yang sama sekali lagi kiri dua, se dua, atas se 2, Oh. Uh, berdua -berdua. Okay, kiri dua, satu dua, atas tiga satu, dua tiga dua situ. Maka jawapan saya koordinat bagi hash, image hash adalah pada negatif tiga lima. Cikgu. Ya. Yeah. Kita kena tunjuk kau ke, cikgu Jalan uh, ha, ke mana pergerakan dia tu Haa ah, ok Biasa saya jumpa memang ada ramai cikgu Dia tunjuk gini Dia tunjuk cara dah Sebab kena Ada betul tak nafikan Dia buat T Bermula dengan hash Hash adalah Satu negatif satu Dia buat T yang pertama Sini T Kemudian dapat koordinat yang pertama Iaitu Negatif satu dua Kemudian dia buat T sekali lagi pulak iaitu negatif tiga lima Maka inilah jawapan yang sebenarnya. Okey tak? Gini tak? Cikgu tak? Maksud cikgu tak? Ya, maknanya, ha. maknanya biasanya kita rakyat ya, kau pelajar maknanya ha. translasi maksudnya capu ke? Eh? ya, ya, ya. Betul tu. Okey. Okey, cuma cermaknya gini cermaknya. Kita buat sesuatu supaya at least kita nampak pergerakan dia situ buat T dulu, T yang pertama daripada hash iaitu negatif satu, satu negatif satu so pergi kepada negatif satu dua dan buat T yang kedua pergi pada negatif tiga lima betul, ha oh, ni paling comel lah ni masih dikatakan Noah, betul lah tu ok, okay, okay. Tiga. tapi sebenarnya kalau lop lopak tu pada jawapan tak ada masalah sebenarnya satu tiba-tiba bagi jawapan, sengih negatif tiga lima tak ada masalah, betul tu dah Okay ini uh, cara kerja yang cermat soalan ni, so markah sama so, itu saya tu. Okey, kemudian a uh, B pula uh, A2 pula ialah RT. So RT kita buat T dulu. Maka daripada hash juga satu negatif satu kalau kita ada kaedah atas tu buat T yang pertama tu B negatif satu dua. Lepas tu kita buat R pula. So R ialah so daripada saya padam dulu mana tak tu. Okey sini hash prime saya. H prime okay, Kemudian saya pantulkan R R adalah pantulan Pantulan pada garis Y sama dengan X Maka bila pantul dia bagaimana Dia duduk sini Dia pantul Dekat sini Okey Maka jawapan saya adalah 2 negatif 1 Okey 2 negatif satu. Nah, situ. Biasanya nombor satu tu satu so markah, nombor dua tu dua markah. So biasanya tiga markah lah untuk soalan game ni. Kalau format sebelum ni. Boleh tak? Kau tepu dah sama malam ni. Okay, sikit lagi, sikit lagi. Oh, sikit lagi dah. Senapah lagi, senapah lagi. Okay. Uh, soalan B pula. Okay, satu tak pandang ni, ruang ni. Okey, selebih rajah 1.2 menunjukkan segi sisi 4. Tiga sisi 4, A B C D E B F, G dan H I F J yang dilukis pada grid segi 4 sama. Okey, kata diberi H I F J, H I J yang paling besar tu ialah imej bagi A B C D di bawah gabungan transformasi Y X maka ini adalah image, ini adalah objek. ABCD adalah objek, huruf besar tu, HIFJ adalah image. Okey, di bawah gabungan transformasi. Maka, kita pun saling dia perihalkan gapuk itu S, gapuk itu Y. Maka, daripada ABCD, kepada H, I, J, F Kita tengok orientasi dia berbeza Okey, orientasi dia berbeza Maka sebenarnya ialah Daripada A, B, C, D Dia jadi F, B Ataupun E, B, F, G dulu sebenarnya Okey, dia pusing dulu ni Okey Dia pusing ataupun putaran lah Okey, kenapa? Sudah. Dia putar segi uh, empat segi ABC dia tu menjadi segi empat EBFG tu. Sisi 4 e, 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 BEFG. Okey. Maka, tulis S adalah putaran. Okey. Putaran lawan dia lawan jam. Sebenarnya arah dia tu lawan jam. Okey. 90 darjah pada pusat B. Atau pada titik B. Sebab tak ada koordinat lah. Soalnya lebih ni tak ada koordinat. Maka sebut titik B sahaja. Okey, dia putar 90 darjah pada titik B. Lawan arah jam. Maka dia mari duduk sini lah. Soalnya dia mari duduk sini. Hmm. Itu untuk X. Kemudian untuk Y pula, dah terakhir dah daripada kecil kepada besar tu pembesaran tu. Why pembesaran? Pembesaran perlu ada dua kara, pusat dan juga uh, faktor skala. Semana pusat dia? Pusat dia, saya pada ni, sekarang F ni, okey. Pusat dia pada F. Okey, pada pusat F. Okey, faktor skala. Berapa eh? Panjang image bahagi panjang objek. So, tiga bahagi satu. So, tiga. Faktor skala tiga. Okey. Faktor skala tiga. Nak kira sisi mana terpulang. Yang syarat dia sisi yang setara. Dia. Contoh nak kira ni. HI ni. Rajin nak lah kira. HI ni ada so 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, panjang image kita. PPI kita, PPI ialah 9 per PPO. Uh, panjang objek kita sini. 3. So 9 bahagi 3 to be 3. Kita ambil sisi mana sekalipun, kita kira dan mendapatkan faktor skala yang sama. 9 bahagi 3, 3. Kalau ambil atas tu, FBI tu boleh juga 3 bagi 1, tu ambil 3 juga. Sebab tu rumah umum, umum dia, PIPO. K, faktor skala adalah panjang image Bahagi panjang objek yang sepadan. Okey, sesar situ dan soalan C pula. Uh, sisi 4 ABCD mewakili kawasan luas 42. Hitung yang berlorek. Sama seperti mana tadi lah. Okey, ABCD 42. Mana saya besar sini? Pak ni 42. Maka C ni pun 42. Okey, soalan. Sekejap saya padam dulu. Sikit lagi okay a b c d 42 maka sini pun 42 juga okey jadi soalan nak luas yang berlorek jadi tugas kita kena cari dulu luas image dulu okey so luas image rumuslah luas image sama dengan k kuasa 2 itu 3 kuasa 2 darab dengan luas objek kita 42 Okay. So, 9 42 tu 378. Tu luas image. Soalan nak luas yang berlorek. Luas image mana ni semua ni luas image? Ini semua ni adalah image. 378. Maka luas berlorek. Sama dengan 378 tolak 42 tiga ratus tiga puluh ni ok beres sesas ha, saya kata tadi soalan ni soalan rutin biasa soalan ni memang boleh di drill di dilatih latih tubi supaya pelajar mendapat result atau markah yang penuh full mark sepuluh per sepuluh kalau dulu dua belah per dua okay, belah boleh hejah lah ni benda drilling ni saya mikir banyak sebenarnya untuk bab ni Alright. Selesai untuk soalan yang pertama. Ada lagi berbaki lagi. Dia lagi kau satu lagi kena wah. Berok sikit lagi dah. Beres cikgu. Ah oh, okey, beres dah. Saya tengah ajin aku ni. Ada ni. Dua je. Steady lah ya, tengah meja. Ada kerusi. Alright, 2A dah. Rajah 2.1 menunjukkan titik M. Okey, yang dilukis pada satah cartes uh, T translasi 3 negatif 1 So tu highlight tu Kanan Ini uh, bawah Okey, dan R ialah putaran 10 darjah ikut uh, arah lawan jam Okey, putaran lawan arah jam pada asalan Manakala P ialah pantulan pada garis Y sama dengan negatif X. Y sama dengan negatif X. Maka saya pun lukis terus. Pada negatif X mana ni? Garis dia. Okay. Ini Y sama dengan negatif X. Alright. Jadi soalan dia yang sebenarnya cari koordinat image titik M di bawah gabungan transformasi TP. Okey, maka M tu dulu kena ada adalah 1, 3. So, M itu 1, 3. Kita buat P dulu. Okey, dapat yang pertama. Kemudian buat T pula. Dapat yang kedua. Jadi, buat P ialah P putar, sorry, P pantulan. Okey. Okey, pantulan pada garis Y sama dengan negatif X. Maka saya pantul Pantul dia mari duduk sini. Hmm. Pantulan. Maka tu dia lah. Iaitu negatif 3, negatif 1. Koordinat dia. Kemudian buat T pula. Gerakan dia 3 ke kanan, 1 ke bawah. So tiga kanan 1 2 3 satu ke bawah. Maka kosong negatif 2. Dah selesai situ. Untuk soalan 1. Alright. Tak payah tanya dah. Alright. Dan seterusnya PR pula sama juga kita buat R dulu. So 1 3 juga bermula dengan titik M kita buat R dulu. Kemudian baru kita buat P. Okey, jadi R. Saya padam koordinat ni. Okey. Jadi R ialah pada pusat di mana asalan. Pusat dia asalan di situ. Okey, 90 darjah lawan arah jam. Jadi tugas saya, saya sambungkan asalan ke titik M. Okey. Okey. Kemudian dia pusing dia lawan arah jam. Maksudnya pusat jam saya lah asalan lah. So lawan arah jam dia pusing ke sana. Okay, sebanyak 90 darjah. Maka sebenarnya bagaimana dia duduk sini. Dia pergi duduk sini. Okey, sini ni bersudut 90 darjah dah ni. Orang lagi lari dah lama. Saya ter, terpadam tadi. Kalau okey betul tu tu memang sudut dia 90 darjah. So maka koordinat sini adalah negatif 3, 1. So tulis lah. Negatif 3, 1. Dan baru buat P pula. P apa P? P pantulan. Pada garis Y sama dengan negatif X. Maka bila pantulkan sini dia pergi duduk sini. Maka jawapan akhir saya adalah negatif 1, 3. Negatif 1, tiga. Dah beres itu. Nah, jadi ramah-ramah ada sini ni bila dapat dah modul ni tolong jawab soalan-soalan ada tu. Okay, kalau awak jawab mana ada semua tu dengan kefahaman konsep yang molek dah insya-Allah ada masalah. Mai dah kerana pun gaji mau mari insya-Allah boleh jawab molek besok nanti. Terus tu gawak sebenarnya. Okey, kalau ada masalah dapatkan bantuan daripada cikgu-cikgu ada sekitar awak ni. Alright, dah sikit lagi soalan B pula. Uh, segitiga A, B, C, D, A, F. Mana A, B, C? A, B, C, D, A, F. Dan D, E, F. Moga okay, sekarang buat ajaran ni. Okay, saya pergi balik. A, B, C, sini. Ini ABC. Ini A, B, C. Kemudian dia ada pula DAF di sini. D. F. Okey dan last sekali DEF ke atas. Okey. Satu. Satu. Alright. Baiklah menapuk sikit. Pak ni tab belakang tu. Okey, dia kata iya. Yeah. Kejap lagi, makan Okey, so dia kata DAF ialah image bagi ABC. DAF apa biru tu adalah image bagi ABC di bawah gabungan transformasi QP. Okey. Uh, dan soalan dia perihalkan selengkapnya P dan juga Q. Okay. Uh, DAF. Ini adalah image. biru ni image. ABC adalah objek. Okay. Maka untuk P senar bagi soalan ni saya pembesaran dulu. Pembesaran terbalik tu negatif. Uh, negatif. Uh, kecil lah. Itu satu per tu. Okay, jadi saya buat pembesaran dulu. Pembesaran. Okey, pada pusat. Hmm, pusat mana? Eh? Okey, pada pusat A. Atau kena dia 2, 1 maka sebenarnya daripada besar tu jadi kecil saya buat jadi begini. saya buat warna biru juga kan eh? ataupun saya highlight kita mari sini. Ha, tu dia. Daripada ABC saya kecil. Kecil tu dengan kata lain pembesaran juga. Okey. Pada pusat A iaitu 21 faktor skala dia. Okey faktor skala ialah panjang objek bahagi sorry panjang image bahagi panjang objek. Mana image saya? Email saya so dua tiga empat lima ne, 7, okay. tujuh 9, 10. sepuluh so ne per sepuluh ne per sepuluh permudahkan dapat tiga per lima. Hmm, tu dia. Pasti akhirnya pasti saya pembesaran dulu pada pusat A faktor skala tiga per lima kena okay, 10. AD ni ne ne peto. AB adalah 10 peto. So ne bagi 10 3/5. per Okey, kemudian bila dapat situ maka untuk membentuk hop biru tu ADF ataupun DAF ialah saya pantul dah pula. Pantul pada mana? Pada garis. So tu dia pantulan. Okey, pantulan pada garis X sama garis X sama dengan 5. Mana garis dan garis di sini? Saya pantul situ. X sama dengan 5. Bila pantul maka tobik lah segi 3 D, So sini X sama 5 lah. Okay so selesai situ. Okay. Salah tu tak? Okay sikit lagi. Kita out sikit lagi. Lah sekali dia beri luas kawasan ABC ialah 30 cari luas yang berlorek. Hmm. ABC 30 cari luas yang berlorek. Okey maka rumah yang sama. Okey luas image sama dengan K kuasa 2 darab luas objek. Okey. Luas imej nak cari, K kuasa 2 kita ialah 3 per 5 kuasa 2. Luas objek diberi adalah 30. Okey, maka kira lah. So, kata, kata kita 3 per 5 kuasa 2 darat dengan 30. So, big 10.8. Okey, 10.8 tu untuk imej ADE ni. Sebab perasaan belorek ni dia, dia, sama tu dia darat dua, dua kali ganda Maka luas belorek, luas belorek ialah 10.8 darat dengan dua. Okey, dapatlah 21 poin ni. Okey, unit persegi tu masalah persegi. Ha, dah, beres situ. Maka salah-salah tugas kita atau kelas kita untuk malam ni. Okey. So, sekali lagi siapa yang ada masalah boleh bertanya, boleh PM tepi saya lah, tak ada masalah kalau boleh dapat nombor saya dulu, sekali lagi. Nombor saya. Okay, kemudian rakaman untuk kelas kita malam ni juga saya akan share kepada Cikgu Nuwa lah. Biasa saya akan upload ke YouTube saya. Boleh saya share lah, siapa-siapa nak tengok, nak boleh tengok, boleh tengok. Kalau nak tengok lah. Okay, saya simpan tu ada untuk kenangan saya lah. Ya, benda free kan. Eh. Saya rakam, saya upload. Saya rakam, saya upload. Saya tengok, tengok, tengok tu nombor dua. Jadi sesat dah tugas saya. Alright. So jadi apa yang baik itu datang pada Allah SWT. Yang lah, lemah tu kelemah saya lah. Jadi yang baik tu ambil sipir gunung. Kalau lemah tu tak tepi lah. Ambil malik-malik. Okay so saya lagi. Okay. So terima kasih semua hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih Cikgu. Okay sama. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Sama.